Prestasi hoki Kebangsaan akan dinilai secara menyeluruh menerusi mesyuarat jawatankuasa pertengahan bulan ini. Fokus akan diberi kepada kegagalan Spirit Tigers melangkah ke Olimpik, sistem kejurulatihan dan program pembangunan. Presiden Kesatuan Hoki Malaysia KHM, Datuk Seri Subhan Kamal berkata, mesyuarat itu bakal menentukan gerak kerja baru selama 4 tahun bagi musim 2020 hingga 2024. We have a 2-month program dan insyaAllah akhir bulan September, bulan Februari kita akan dapat satu laporan terperinci tentang apa yang berlaku, kenapa kita tak capai apa yang kita hajatkan sebagainya, dan we will present it to the minister and also to the director general of MSN lah. So itu dalam perancangan, insyaAllah kita nak namakan wang tu macam saya dah kata lebih kurang, tapi we have a good committee tu will inform you by next week. Beliau ditemui pada majlis pelancaran kejohanan hoki 5S peringkat antarabangsa di UPM. Mengulas lanjut, beberapa agensi kerajaan juga akan terlibat dalam pertemuan itu, antaranya Polis Diraja Malaysia, Kementerian Pendidikan KPM serta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Bagi musim depan, pasukan hoki kebangsaan lelaki dan wanita mempunyai dua kejohanan besar, iaitu hoki Piala Sultan Azlan Shah dan trofi kejohanan Asia.